Di Melaka, Melaka FM memulakan program Turun Padang bertemu pendengar membabitkan lokasi-lokasi terpilih di Bandar Melaka, Aikroh, Bukit Katil dan Malim bagi memeriahkan sambutan itu. Ketua Bahagian Rancangan KBR Melaka FM, A. Anisah Mat Yunus berkata, program berkenaan bertujuan memberi pendedahan mengenai tentang sambutan Hari Radio Sedunia yang disambut 13 Februari setiap tahun. Kami, DJ-DJ kami akan berada di JPJ Melaka, Hotel MITC Melaka, Politeknik Melaka, Bank Rakyat Melaka, Badan Bahagian Promosi Pelancongan Melaka dan juga Jabatan Kebudayaan Negeri Melaka. Yang mana di situ kami akan bertemu dengan rakan-rakan di sana untuk sama-sama mengetahui apa pandangan mereka mengenai radio dan sekaligus memberi ucapan sempena Hari Radio Sedunia. Bercakap pada program berkenaan di Bandar Melaka, beliau menambah Melaka FM turut berkongsi pengalaman dengan pendengar dan beberapa bekas juruhebah yang pernah berkhidmat di radio berkenaan. So bagi saya, saya mendengar radio bila saya pergi kerja, as usual lah, pergi kerja, balik kerja, and then sometimes bila kita stres satu-satu masa tu, radio menenangkan. Radio juga bagi kita ketenangan, means dengar lagu-lagu apa yang kita minat, means dia releasekan tension lah for me lah. Pada saya, radio ni adalah satu medium untuk kita tahu berita daripada seluruh dunia dan juga walaupun kita tak dengar siapa pendengar dia, tapi daripada suara tu mungkin kita boleh tertarik untuk dengar radio. Terdahulu, Pengarah Jabatan Penyiaran Melaka, Ibrahim Ismail turut bersiaran secara langsung di konti Melaka FM untuk meraikan sambutan itu.